Hai semua, Syira nak bagi tahu ni, Majlis Pelancaran i-Biaya atau Inisiatif Pembiayaan Perumahan Malaysia akan dirasmikan oleh Yang Berhormat Dato' Sri Rizal American Nine American, Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan dan Yang Berhormat Senator Tengku Dato' Sri Utama Zafrul Tengku Abdul Aziz, Menteri Kewangan pada Khamis ini, 14 April 2022. Nantikan informasi lanjut berkenaan i-Biaya ini melalui pautan kpkt.gov.my/home. #JomMiliki